Apa awak tengok tu? Awak sini, sini. Awak tengoklah adik tu. Macam ada yang tak kena kan? Bawa saya datang sini. Kenapa? Kalau saya tak datang tadi, awak nak keluar dengan dia? Saya tak buat keputusan lagi lah. Eh, tapi saya tak setujulah cara awak layan Iman tadi. Tak setuju macam mana? Hai, Luna. Eh, hai. You datang jumpa Ari ke apa? Awak pun ke? Eh, taklah. I Faiz yang ajak. Ya, jom masuk. Jom. Pun, tolong panggilkan Iman kat dapur. Kejap ya, Cik Luna. Mai. Cik Luna nak jumpa kau. Tak sangka kau datang jumpa aku.